Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa berkata, penubuhan pasukan kerja bagi merangka kertas putih perolehan vaksin COVID-19 bukan untuk mencari salah dan kesilapan pentadbiran kerajaan terdahulu. Seramai 403,637 calon menduduki peperiksaan bertulis SPM 2022 yang bermula esok hingga 15 Mac membabitkan 3,355 pusat peperiksaan seluruh negara. Kementerian Pendidikan memaklumkan 131,000 petugas peperiksaan dilantik bagi memastikan kelancaran pengurusan peperiksaan. Jabatan Pendidikan Negeri Pulau Pinang memaklumkan kumpulan pelajar sebuah sekolah menengah di seberang Perai Selatan Pulau Pinang yang bertindak merosakkan peralatan dan fasiliti sekolah akan dikenakan khidmat komuniti. Ikuti liputan dan analisis pantau Kerajaan Baharu setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.